Okey, ni pun satu lagi masalah yang selalu saya hadapi lah. Yang ni wiring ni boleh, bukan salah, tapi tak sesuai. Itu yang ni konektor connect lagi, salah terus dia sambung wayar ni. Tak payah guna konektor, berapa kali konektor dah. Lepas tu kat sini pula ada switch pula dah. Sini ada switch, bawah ni pun ada switch. Banyak switch dah. Betul-betul menguji keimanan ni. So ni lah dia antara kesilapan-kesilapan yang dilakukan daripada pemodi-pemodi kita lah. Pasal apa? Benda ni jangan anggap sekadar boleh, pasal setiap wire yang kita sambung dia memain peranan. Voltage di bawah tu dia memain peranan. Kata wire besar convert tu wire kecil, contoh wire tu tak sama saiz pun dia akan ada efek. Contoh wire kecil ke wire besar pun ada efek. So setiap wire tu kenalah sama, baru ada punya voltage tu sama keluar dan sebagainya. So bagi saya kita kena avoid lah, buat macam ni. So yang lainnya, pasal apa kita nak avoid apa-apa benda yang short, spark dan sebagainya. Jadi kita kena elakkan, kalau boleh biar teratur lah susunan wayar tu kalau kita nak modi sendiri, untuk mengelakkan apa-apa juga masalah bersangkutan dengan board ni. Okay, adios.